tapi ada daripada cross awal itu. Yes, cross daripada Galan Zeh yang berada dalam kedudukan terbaik. Lihat bagaimana usaha yang dilakukan beliau melakukan hantaran ke bahagian pampu mencari Chang yang berada dalam kedudukan terbaik yang boleh melakukan tandukan, tetapi beliau memilih opsi dulu untuk melakukan hantaran kepada Bas yang berada dalam kedudukan tepat. Lihat bagaimana hantaran lolos yang baik dilakukan oleh pemain nombor 7 Myanmar, iaitu Moang, tepat pada rakannya. Dan kesitulah tekanan telah diberikan kepada pemain pertahanan pasukan Filipina, walaupun dikejar oleh Agarnaldo, namun Anton lebih tenang untuk memastikan jaringan kedua berjaya dilakukan olehnya. Dan inilah